start with the first speaker to be presented by Yang Berbahagia Datuk Dr. Nur Aliyah binti Muhammad Zahari. Her paper supposed to be first in English version. Now I think she's changed to a new topic. Yeah? Geospatial dalam transformasi sistem penyampaian. So I leave it to the speaker whether to present in English or in Bahasa. So before she does that, so let me first introduce the first speaker, Yang Bahagia Datuk Dr. Nur Aliyah binti Muhammad Zahari. She is currently the Deputy Director General of ICT Mampu, and she has had numerous experience in the government ICT sector. Among others, Director of ICT Policy and Planning Division Mampu, Head of Training and Innovation Unit in Intan, Computer Manager in the Department of Public Service, Senior Programmer, and many others. She holds a PhD in Database and Natural Language from the University of London, Master's degree in Artificial Intelligence from Brighton Polytechnic, and her System Analyst Diploma from Intan, and also her first degree from University Malaya in Business Administration. So with that short introduction, may I now hand over the floor to Yang Bahagia, Datuk Dr. Nur Aliyah. So just to remind again, the presentation 25 minutes, as on the screen, I think we display. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, and good morning to all delegates. Yang Berbahagia, Datuk Profesor Surveyor Dr. Abdul Kadir bin Taib, Ketua Pengarah JUPEM, colleague speakers, ladies and gentlemen. First and foremost, I would like to thank you, the organizer, for inviting Mampu to share in this symposium. Yeah? But has been mentioned by our chairman, yeah? The topic has been changed from an overview, yeah, to Geospatial dalam Transformasi Sistem Penyampaian. Yeah? So, when I was given the topic, yeah, and look at the other speakers' scope of presentation, I would like to share Mampu views on how Geospatial can contribute to the service delivery transformation. Yeah? So that's the reason that I changed the topic from an overview to Geospatial dalam Transformasi Sistem Penyampaian. Yeah? Jadi saya minta izin untuk menggunakan bahasa Melayu dan juga Inggeris where applicable. Tajuk ini saya rasa adalah penting, Geospatial dalam transformasi sistem penyampaian perkhidmatan awam, di dalam sektor awam, dan kita perlu halusi bersama, ya. Dan ini adalah penting supaya kita sama-sama dapat mengarus-perdanakan, ya, sistem penyampaian perkhidmatan awam menggunakan, ya, data-data geospatial ini. Ya. Dan daripada pembentangan ucap tama oleh Datuk TKSU tadi, kita nampak banyak kepentingannya, ya, dan adalah wajar, ya, dalam simposium ini kita membincangkan bagaimana geospatial boleh menyumbang, ya, meningkatkan sistem penyampaian ini. Jadi untuk itu saya ingin mengambil kesempatan ini untuk memberi sedikit pembentangan, an introduction, ya, where is the direction of the stakeholders in the public sector as well as nationwide, ya.
apakah perkembangan geospatial sehingga kini, amalan global dan isu dan cabaran serta hala tuju. I would like to focus more on the direction. Kita tahu kerajaan telah memperkenalkan 4 tonggak, satu Malaysia, GTP, ETP dan rancangan Malaysia ke-10. Dan yang terakhir adalah Digital Malaysia. Digital Malaysia yang akan merangkumi semua tonggak yang telah umumkan kepada awam. Jadi hasrat kerajaan adalah untuk memastikan pada tahun 2020 melalui program transformasi ini kita dapat melonjakkan kedudukan kita kepada developed nation. Dan dengan itu khususnya kerajaan telah memperkenalkan 12 NKA, Key Economy Areas, yang mana di sini telah dikenal pasti 131 entry point project. Jadi yang saya hendak highlightkan di sini adalah 2 khususnya entry point project yang menyentuh kepada e-government di dalam sektor awam ini, iaitu NKA Business Services dan juga NKA CCI, Communication Content Infrastructure. Ini saya rasa adalah amat penting apabila kita bercakap mengenai meningkatkan sistem penyampaian dan juga apabila kita nak kaitkan nanti kan di mana geospatial memainkan peranan yang penting di dalam ini. Jadi apa yang akan kita ambil usaha-usaha tindakan seterusnya nanti akan menyumbang kepada economy transformation dan juga melalui program business services dan CCI. Walaupun tadi kita telah lihat dalam ucap pertama kan banyak contoh-contoh daripada NKRA itu juga menyumbang tetapi dalam aspek ICT ini kita fokuskan kepada penyediaan services dan juga info dan infra juga. Jadi itu saya ingin highlightkan. Seterusnya kalau untuk makluman pada mereka yang belum tahu Mampu telah pun mengadakan satu kajian pada tahun 2011 yang dinamakan Public Sector ICT Baseline Study. Kita melihat dari aspek perkhidmatan yang disediakan oleh kerajaan, kita melihat dari aspek infrastruktur yang disediakan oleh kerajaan. Jadi daripada kajian tersebut, baseline tadi, telah dikenal pasti lebih kurang 7,000 perkhidmatan yang disediakan oleh kerajaan kepada businesses, kepada rakyat. Jadi daripada ini, the finding is that only 35% that was last year yang telah di-online-kan, perkhidmatan yang telah di-online-kan, dan masih banyak lagi perkhidmatan yang perlu di-online-kan. Dan kalau kita lihat dari perspektif paperless government, kita masih banyak manual, 90% masih manual. Walaupun dari urusan komunikasi kita telah ada tindakan-tindakan secara online. Saya hendak kaitkan di dalam sektor awam. Tadi kita lihat daripada perspektif agenda transformasi nasional. Di dalam sektor awam, kerajaan telah membangunkan plan strategik ICT sektor awam untuk jangka masa 2011 sehingga 2015, di mana dia akan menyokong align untuk memastikan agenda tadi, agenda ini dapat dilaksanakan. Dan melalui plan strategi ICT sektor awam yang telah dilancarkan tahun lepas, semua kementerian dan agensi-agensi adalah diperlukan melihat semula plan strategik masing-masing dan align kepada plan strategik ICT sektor awam, supaya kita dapat memastikan we are align dengan agenda transformasi. Kalau kita lihat di sini,
ya. Misi dia very fokus, menyediakan perkhidmatan yang seamless kepada rakyat, bisnes dan kerajaan melalui perkhidmatan saling berhubung. Ya. We are talking about connected. We are talking about services kepada rakyat dan kepada bisnes. Ya. Dan bagaimana kementerian-kementerian dan agensi-agensi boleh memainkan peranan untuk memastikan perkara ini boleh dilaksanakan. Ya. Dan berdasarkan kepada transformasi agenda dan juga plan strategik ini, telah ada KPI yang telah ditetapkan khusus kepada perkhidmatan online. Ya. Kalau kita lihat dari baseline tadi, cuma 35% perkhidmatan daripada 7,000 telah di-onlinekan. Target yang disasarkan oleh kerajaan iaitu pada tahun 2015, 90% perkhidmatan tersebut perlu ditingkatkan kepada perkhidmatan secara talian online. Ya. Tapi masih ada lagi yang memerlukan 10% face to face. Ya. Tapi ini pun kita sedang review sama ada masih perlu. Kalau kita rujuk kepada 10 Malaysia Plan, we are looking at zero face to face, yang mana semua secara online. Jadi untuk tahun ini, di akhir tahun ini, kita mensasarkan ataupun kerajaan mensasarkan perkhidmatan yang disediakan, sekurang-kurangnya 50% perkhidmatan yang disediakan melalui online. Dan kita lihat sini ada gap. Jadi tindakan-tindakan telah diadakan, telah dibuat oleh mampu dengan semua kementerian dan agensi-agensi bagaimana kita nak melaksanakan. So kita profilkan setiap kementerian dan agensi dan juga state. Apakah perkhidmatan dan apakah yang telah di-onlinekan. Dan gap itu we will work together bersama-sama untuk mencapaikan sasaran kita, that is 50% at the end of this year. We have the data, it is very promising, yang mana kita nampak usaha kementerian dan agensi untuk memastikan perkhidmatan online ini dapat disediakan. Jadi ini penting untuk kita memastikan pelaksanaan yang bersama. That's why bila ada ISP sektor awam itu, kementerian dan agensi have to align dan ambil tindakan-tindakan untuk memastikan program-program tersebut. Dan kita lihat di sini, menyediakan perkhidmatan online ini memerlukan of course the hardware, the software dan juga the infrastruktur. Dan di dalam pelan tersebut kita telah pun ada usaha pergabungan ataupun consolidation effort of the infrastructure, standardization of the infrastructure, di mana program-program seperti penubuhan pusat data sektor awam di bawah mampu ini untuk mengkonsolidasikan data center yang ada sekarang ni, supaya data center ini boleh menyediakan perkhidmatan cloud private kepada sektor awam. Dan ini telah berjalan dalam pelaksanaan. Dan untuk juga memudahkan program consolidation of a network melalui One GovNet telah pun bermula, dan kita lihat telah ada perkembangan, and I'm glad to say that NRE dan agensi-agensi di bawahnya is already in the One GovNet. Jadi you need to work together to ensure. Apa yang saya bangkitkan di sini adalah penting kalau kita lihat di dalam framework tersebut. It is important for us to look at the top part. Siapa kita punya pelanggan? Tadi ada juga dibangkitkan di dalam issues. Who are our client? We need to address this. We need to more channel to make sure maklumat perkhidmatan ini disediakan. So how does Geospatial comes in? Geospatial comes in to push services di dalam perkhidmatan online ini. So issues seperti enabling environment is now being addressed. Tidak ada penyelesaian immediate, tetapi kita nampak progress yang ke arah peningkatan tersebut. Jadi saya juga mungkin ini telah disentuhkan, but I would like to just touch a bit
GIS bermula di sektor awam ini 2 dekad dahulu 1992 So we have gone through a lot since the early days of remote sensing dan GIS Oleh yang demikian banyak usaha yang tertumpu kepada penggunaan GIS ni fokus kepada pentadbiran tanah Kita lihat usaha-usaha Makres, Jupem dalam membentuk mapping dan juga kadaster Then this should be acknowledged and kita nampak dia punya impact now since the early days Jadi usaha-usaha ini dari dulu kita lihat amat silo dan dengan itu wujudlah NALIS, MACD dan seterusnya Dan tadi telah dinyatakan juga kajian semula peranan MACD dan juga peranan Geospatial ni telah dilaksanakan dan mungkin dari sini kita akan move forward untuk memastikan menyumbang kepada perkhidmatan sistem penyampaian lebih inovatif, lebih efektif menggunakan leverage on current technologies Dulu 20 years ago those technologies are not available. Now with open source, with cloud, with gamification methodologies, kita boleh meningkatkan lagi penggunaan geospatial tu So this have to be addressed Dan saya rasa dari perkongsian yang ada antara agensi-agensi ini dan juga institut IPTA akan dapat meningkatkan penggunaan sistem aplikasi berasaskan geospatial ini Dan kita lihat juga state memainkan peranan Tadi bila saya masuk ke dalam kawasan Penyampaian, you can see Sarawak very big because they have already started long time ago Jadi dia boleh menggunakan ini Begitu juga negeri-negeri lain yang telah memantapkan dan juga digitize dia punya mapping, kadaster dan sebagainya Jadi ini saya rasa mungkin pada ketiga itu is a bit challenging, but now kita boleh use it, reuse it untuk kegunaan yang boleh memanfaatkan bisnes dan juga rakyat I think this one kita semua tahu peranan MACD remote sensing, Jupem very critical dan juga agensi-agensi pengeluar data di dalam sektor awam ini Dan sejak awal dulu sehingga sekarang berbagai perkeliling telah dikeluarkan Kalau yang di dalam mampu kita lihat ada at least 8 perkeliling very focus on GIS dan sebagainya, standardization dan sebagainya Dan aplikasi tadi saya tak akan go into detail. It's already mentioned some of the application yang menggunakan data geospatial ini di pelbagai ministry dan agensi mampu telah mengadakan satu kajian sebab kita nak mantau perkembangan perkhidmatan online ni di kementerian dan agensi. Secara keseluruhannya that 50% target this year is achievable. Tapi kita tidak nampak contribution of geospatial in these online services very low Jadi ini ada satu perkara yang boleh kita sama-sama dengan agensi-agensi berkaitan dan juga the universities bagaimana kita boleh address this dan digunakan bersama, menggunakan facilities, menggunakan leverage on the current infrastructure, consolidation effort dan sebagainya Dan geospatial memang memainkan peranan dalam penyampaian perkhidmatan di berbagai peringkat perancangan, pengurusan dan pemantauan Dan kalau kita lihat amalan global geospatial, basically kita lihat di luar negara juga beberapa negara kita lihat memberi penekanan kepada polisi dan perundangan badan penjelaras
keuangan. It involves a lot of money. But we look at technologies, the current technologies. How can this be addressed? Dari segi kompetensi, human capital dia, dari segi maklumat, rahsiaan data, quality of the data, dan dari segi R&D. These are komponen-komponen yang dilihat ataupun yang diberi penekanan oleh negara-negara luar. Jadi telah diidentifikan di dalam kajian impact mampu dengan MACD. Dan isu dan cabaran juga, kita lihat what is important. Saya ingin meringkaskan di sini, isu dan cabaran dari aspek tadbir urus, berapa tindakan ataupun berapa usaha-usaha dalam pelaksanaan tadbir urus. Dari aspek teknologi, perlu dilihatkan. Kalau dulu, kalau kita nak meningkatkan lagi Geospatial menyumbang kepada sistem penyampaian, we are looking at how dari aspek infrastruktur yang boleh menyediakan ini, dari aspek data center, rangkaian, dari aspek standard, dan dari aspek juga bagaimana melihat dari keselamatannya. Jadi teknologi sekarang ini orang kata cloud, sekarang ini orang kata big data ni, memainkan peranan yang amat penting dalam kita melihat. But these are problems or issues yang kita boleh translate to opportunities untuk meningkatkan sistem penyampaian perkhidmatan. Dan hala 7, rasa Datuk Dr. Ali pun ada menyentuh hala 7, yang mana saya ingin menekankan di sini hala 7, yang pertama iaitu memperluaskan penggunaan Geospatial dalam sistem penyampaian perkhidmatan. How do we do that? Kita ada target, we have to set target, we have to plan for it, sebab ini melibatkan, if you want more sistem penyampaian yang menggunakan Geospatial ni, which means we need to address banyak perkara. Dan memantapkan tadbir urus Geospatial dan peranan agensi tunggak, ini telah diadreskan di dalam kajian tersebut. Memperhebatkan promosi kepentingan Geospatial, selain daripada itu juga menekankan kepada change management program. Change management program ni dari dulu saya rasa MACD telah memainkan peranan, tetapi seperti apa yang disarankan oleh stakeholders kita, di mana promosi dan change management bukan saja di peringkat atas, tetapi juga di peringkat semua kementerian dan agensi. So when you go back as a CIO ke kementerian, ke agensi, you look at this Geospatial, is there anything that you can use to increase your towards paperless government, towards enhancing your system, delivery system. Jadi perlu diperhebatkan. Untuk nak memperhebatkan, you have to study this, you have to understand, you have to educate yourself. Dan hari sekali yang berkaitan dengan keperluan pengumpulan undang-undang, saya rasa telah dinyatakan dan telah ada usaha-usaha untuk ke arah tersebut. Yang pentingnya di sini adalah untuk kita memastikannya ia dilaksanakan, adakan timeline, okay, towards end of this year, what do we want to achieve dalam memastikan Geospatial ni dapat menyumbang kepada sistem penyampaian perkhidmatan. You need to have that immediate target, your midterm target, yang mana melibatkan banyak integration, yang mana melibatkan banyak usaha, mungkin boleh dibuatkan as a midterm. But what do you want at the end of the day nanti by 2015? Untuk that 90% of online services, di mana role of Geospatial ini? I don't have the answers, but I think the experts will be able to set the target. Dan mungkin ada target tu, saya tidak tahu, but I think it is nothing that kita tidak boleh laksanakan. Kita boleh laksanakan. Dan ini saya rasa saya ingin menyarankan kepada pihak yang memain peranan dalam Geospatial ni, agensi-agensi, dapat melihat dan
menyumbang kepada peningkatan sistem penyampaian, ya, towards tadi kita we want to be more competitive, ya, dengan negara-negara, ya. Kita lihat kita punya taraf competitiveness kita telah meningkat, but mungkin dengan ini boleh menyumbang lagi, ya. Jadi kita relatekan kepada our economic dan juga towards our developed nation, ya. Dengan itu saya akhiri pembentangan saya, di mana geospatial boleh dan seharusnya dapat menyumbang kepada peningkatan sistem penyampaian sektor awam. Terima kasih.